Sejumlah 3 juta ringgit diperuntukkan bagi meningkatkan tahap kebersihan dan keceriaan negeri Melaka. Ketua Menteri Ali Zahari berkata inisiatif sempena tahun Melawat Melaka TMM 2019 itu akan dilaksanakan bermula Julai ini. Tambahnya, pihaknya akan memberi fokus pada 4 perkara termasuk pemotongan rumput, penyelenggaraan sistem peparitan, pencatasan pokok-pokok termasuk pengurusan sampah di negeri ini. Jadi kita akan memberikan fokus kita di mana pelibatan pihak swasta juga kita alu-alukan. Contoh yang dibuat oleh dengan kerjasama pihak swasta ialah seperti mana dibuat di Dun Kesidang, membersihkan saliran-saliran utama kita, di mana ini dapat meningkatkan lagi tahap kebersihan di peringkat negeri. Dia berkata demikian ketika ditemui selepas mempromosikan mesyuarat esko kerajaan negeri di Sri Negeri Aikro. Selain itu, Adi berkata sistem tender online Melaka Storm akan dilaksanakan secara berperingkat di negeri itu bagi meningkatkan kualiti agensi kerajaan bersama pembekal perkhidmatan. Pelaksanaan sistem berkenaan membantu menjimatkan kos cetakan sekaligus menjadi pusat pangkalan maklumat dalam talian One Stop Center di Melaka.